Pada 15 Oktober 2025 yang lepas tiba-tiba berlaku satu kejadian yang kita tak jangka eh? iaitu berlaku satu gangguan elektrik yang pada masa tu saya sepatutnya menyiapkan tugasan bisnes saya lah akan tetapi tiba-tiba blackout dan uh, pada masa tu saya ingat dekat kawasan persekitaran saya je Rupa-rupanya dia meliputi Johor, Lembah Kelang eh lebih daripada satu negeri dan ini satu blackout yang agak besarlah pada masa tu. Bila dah tak ada elektrik, uh, maka unify pun tak adalah. Right. Dan lagi satu, ini adalah perkara yang pertama kali berlaku di dalam hidup saya lah. Bila saya menelpon 15454 TNB, dan juga ada lagi satu talian uh, hotline TNB yang untuk kita buat aduan tu. Saya telefon dua-dua line ni tak boleh nak disambung guys. Ha, ini adalah pertama kalilah yang saya experience di dalam kehidupan saya yang mana pertama kali saya telefon TNB tak dapat. Ha, biasanya kalau kita take telefon TNB ni dia cepat saja eh. Okey, jom kita sembang-sembang santai apa yang berlaku pada 15 Oktober yang lepas sehingga berlakunya blackout yang agak besar. Let's go. Okay guys, kejadian tu berlaku eh pada petang Rabu uh, dan dikatakan pada masa tu, uh, ribut peti lah yang kuat melanda kawasan Semenanjung Malaysia dan kalau kita baca laporan uh, portal berita contohnya macam The Edge eh dia ada melaporkan lah bahawa berlaku satu panahan peti dekat loji jana kuasa Edra dekat Alor Gajah Melaka lah. Dan Edra ni dia adalah satu loji antara yang terbesar dekat Malaysia dengan kapasiti 2242 MW. Dan juga kesan sambaran peti tu menyebabkan sistem otomatik keselamatan uh, loji dia setematik aktif lah. Uh, dan kalaulah sistem otomatik ni tidak hidup ataupun automatic shutdown ni tidak berlaku jadi akan berlaku kerosakan yang lebih besar lah. So that's why automatic shutdown dia berlaku apabila panahan peti lah. Dan disebabkan oleh Edra Melaka ni, dia adalah satu logik utama eh, yang menyalurkan tenaga ke grid national. So, bila lah berlaku satu automatic shutdown dekat Edra ni, jadi memang kawasan dia akan sangat luas lah yang akan terkena ataupun yang blackout ni daripada Melaka katanya naik sampai Lebaklang, Johor Bahru, Kuantan dan sebahagian negeri Sembilan dan Perak pun kena so dan dilaporkan eh bekalan pulih ni sekitar hanya pada 5.54 petang akan tetapi selama beberapa jam tu dia cukup untuk melumpuhkan banyak kawasan bandar utama dan juga aktiviti ekonomi pun otomatik akan terjejas lah. Saya yang buat bisnes kecil-kecilan ni pun saya rasa menggelupo pada masa tu. kan? Apatah lagi kalau uh, jenis industri dan juga kilang yang sangat besar eh. Dan menurut kajian uh, syarikat infrastruktur, gangguan tak dijangka ataupun unexpected punya disruption ni boleh menelan kos kita 125 ribu US dollar sejam ataupun kira-kira lebih daripada 500 ribu ringgit eh uh, sejam dia bergantung kepada kadar tukaran juga dan dalam sektor perindustrian perindustrian yang besar lah. So maksudnya apabila setiap minit itu dia tak ada elektrik uh, kos operasi pun akan terjejas dan juga mereka akan mengalami kerugian yang semakin besar lah Bila semakin besar saiz kilang Okey, Okay uh, saya fikir mungkin bagus juga kalau kita sembang-sembang santai ya Mengenai logi Edra Melaka ni uh, kan Dan kenapa dia sangat penting So kita kena tahu dulu eh Edra Melaka ni uh, Edra Melaka Power Plant uh, Ni bukan logi kecil eh ini adalah logi Combined Cycle Gas Turbine ataupun CCGT yang menggunakan gabungan turbine gas dan juga steam untuk menghasilkan tenaga elektrik dengan lebih efisien lah. Dan setiap blok dalam logi ni boleh menghasilkan kira-kira 745 megawatt dan ada 3 blok semuanya. Jadi bila satu logi macam ni jatuh, tenaga sebanyak 2000 megawatt ni terus hilang daripada grid national dia seolah-olah macam kau cabut uh, soket utama daripada rumah kau uh. so dan juga logi ni eh, dia adalah antara penyumbang besar tenaga dekat uh, selatan dan juga tengah semenanjung sebab tu bila dia trip gangguan terus merebak ke banyak negeri lah uh. so uh, ataupun dengan kata lain EDRA ni dia macam jantung kepada sistem bekalan elektrik kita juga bila jantung ni terkejut sebab kena panah peti satu badan pun akan terasa eh. So, Edra Power ni asalnya uh, dia sememang dia adalah sebahagian eh daripada Empire 1MDB Energy. Kalau korang nak tahulah dan masa tu uh, sekitar tahun maybe 2012-2015 macam tu 1MDB dia belilah beberapa aset Tenaga termasuk logi dekat Melaka, uh, Prai dan juga Port Dickson Yang pada masa tu dia nak jadikan Malaysia ni hub tenaga serantau lah Dan bila berlakunya skandal 1MDB tu So kerajaan uh, terpaksa jual semua aset tenaga ni Untuk kurangkan beberapa hutang Dan pada 2015 Edra Energy ni dijual kepada China General Nuclear Power Corporation Ataupun CGN Dan ini adalah sebuah uh, syarikat milik kerajaan China eh, dengan harga lebih kurang 9.83 bilion ringgit uh, pada masa itulah. Dan masa tu Edra dia jadi antara pembelian terbesar oleh syarikat China ni dekat Malaysia. Uh, Okey, So lepas tu Edra ni terus operate di bawah CGN sampai sekarang lah dengan logik utama dekat Melaka yang siap dibina pada 2021 dan loji ni guna teknologi combined cycle gas turbine lah CCGT macam saya cakap tadi dia lebih jimat tenaga dan rendah pelepasan karbon lah jadi kalau nak ringkaskan dulu Edra ni dia adalah kita anggap sebagai satu macam anak emas 1MDB lah tapi sekarang ni dia dah jadi aset strategik milik China so cuma ironinya loji yang dulu simbol penyelamatan 1MDB tu dia lah yang sekarang jadi berita utamalah bila disambar peti buat yang membuatkan uh, separuh semenanjung ni boleh uh, boleh blackout. Dan sebelum 1MDB ambil alih, Edra Power ni dia asalnya bukan satu entiti besar pun. Dia terbentuk eh hasil gabungan beberapa syarikat tenaga swasta tempatan yang berbeza lah yang dimiliki oleh konglomerat besar dekat Malaysia. Antara yang paling utama adalah Tanjung Energy Holdings yang berhad. Dan ini milik Tan Sri Ananda Krishnan iaitu orang yang sama ada kepentingan dekat Maxis dan juga Astro. Dan masa tu untuk pengetahuan korang eh Tanjung Energy ni dia dah ada aset tenaga dalam dan juga luar negara termasuk logi jenayah kuasa gas arang batu dekat Malaysia, Bangladesh, Pakistan dan juga Mesir. Jadi bila 1MDB ni dia beli Tanjung Energy pada 2021, dengan harga sekitar 8 bilion ringgit lebih diorang ni secara automatik menjadi pemilik kepada semua aset tenaga tu dan daripada situlah jenama 1MDB Energy yang kemudiannya ditukar kepada Edra Global Energy Berhad ataupun Edra jadi kalau nak senang faham Edra ni asalnya dianak anak kepada Tanjung Energy milik Andanda Krishnan dan lepas tu dia dibeli oleh 1MDB dan akhirnya dia dijual kepada China General Nuclear Power Corporation ataupun CGN, iaitu pada 2015 yang lepas lah ataupun dengan kata lain Edra ni dia dah tukar tangan tiga kali daripada Malaysia ke tangan Syarikat Dana Kerajaan dan akhirnya ke tangan uh, China lah uh, macam sekarang ni so ramai juga tanya wey panah peti ni boleh buat blackout tak? jawapannya boleh sebenarnya sebab kalau tempat yang salah lah Memang dia akan boleh blackout Logi tenaga Ni dia uh, Dia ada sistem like ni arrestor eh, Iaitu dia tangkap kilat Tapi kalau sambaran tu cukup kuat Dia pun boleh trigger sistem pelindungan automatik Dan sistem ni direka untuk Shutdown logi serta-merta Bila ada potensi bahaya Sebab kalau dibiarkan Dia boleh meletup lah Ataupun terbakar Ataupun kerosakan tebin yang bernilai ratusan juta ringgit. Tapi apa yang lebih penting lah eh. Insiden ni dia sebenarnya adalah satu wake up call lah. Dan dia menunjukkan walaupun sistem kita ni moden, Tapi sebenarnya kita masih terdedah kepada gangguan alam semula jadi. Dan mungkin lepas ni kerajaan ataupun TNB lah kena kaji balik tahap perlindungan kilat. Dekat loji besar dan juga sistem redundancy. Maksudnya kena ada lebih banyak backup power source lah. Dan Kalaulah Malaysia ni, eh, dia terlalu bergantung kepada tenaga gas dan juga arang batu Yang mudah terjejas bila berlaku gangguan alam ataupun bekalan api macam ni Kita semua akan terkena lah Dan bila satu loji besar macam Edra ni kena peti Kita nampak eh betapa dia boleh membuatkan bahagian-bahagian besar Dan juga bandar-bandar dekat Malaysia ni dia blackout Dan of course aktiviti ekonomi pun akan terjejas lah Dan ini juga tanda kita mesti diversified ataupun kita sekarang ni tak cukup diversified lagi. Sebab tu sekarang ni makin ramai cakap pasal tenaga nuklear yang berskala kecil lah ataupun SMR small modular reactor sebagai satu pilihan untuk kita bergerak ke masa depan. Dan tenaga sebab tenaga nuklear ni dia tak bergantung pada cuaca eh, dia tak ada gangguan peti ke dan dia dilihat lah boleh. Uh, hasilkan tenaga lebih stabil 24 jam sehari dengan uh, dengan pelepasan karbon yang jauh lebih rendah daripada gas. Okey guys, itu sahaja dulu buat masa ni. Terima kasih banyak kerana sudi menonton video saya dan kalau korang ada sebarang pandangan ataupun ulasan ataupun komen boleh letak dekat ruangan komen dekat bawah. Dan guys, um, jangan lupa subscribe saya punya YouTube channel ni. Dan juga uh, follow uh, ke semua media-media sosial saya lah. Okay, terima kasih banyak-banyak kepada korang yang support saya. Jumpa lagi korang dalam video yang akan datang.